Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu bajet 2016. Saya Nisa dan bersama saya untuk menyaksikan pelbagai perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti HTC One A9 yang memfokuskan kepada kemaskini Android pantas dalam tempoh 15 hari selepas peranti Nexus menerimanya. Peranti yang dijana dengan Android 6.0 Marshmallow ini hadir dengan chip pemprosesan Snapdragon 617, variasi memori 2 atau 3GB RAM, kamera 13MP dengan OIS dan fungsi pengimbas cap jari. Pihak Xiaomi pula telah memperkenalkan Mi TV 3 senipis 11.6mm dan papan induk Mi TV Bar secara berasingan. Dalam berita lain, mereka juga telah mengumumkan kenaikan harga sejumlah barang di laman Xiaomi Malaysia akibat kejatuhan nilai mata wang ringgit. Pihak Lenovo dilihat telah melancarkan Yoga 900 yang membawakan rekaan hybrid nipis dengan Intel Skylake sebagai kemaskini kepada Yoga Pro 3 sebelum ini. Selain komputer hybrid, mereka turut melancarkan Lenovo Yoga Home 900 yang merupakan komputer AIO berskrin 27 inci yang turut boleh digunakan sebagai tablet. Minggu ini, pihak Oppo telah memperkenalkan Oppo R7S yang hadir dengan skrin 5.5 inci dan memori 4GB RAM. Dari segi spesifikasi, ia mengekalkan penggunaan chip Snapdragon 615, kamera 13MP dan fungsi pengecasan pantas VOOC seperti keluarga Oppo R7 sebelum ini. Pihak Google pada minggu ini telah membolehkan pengguna melawat Hong Kong dengan paparan 3 dimensi melalui Google Maps. Mereka juga turut mengemaskini pelayar web Google Chrome yang kini telah menyertakan fungsi untuk mute tab. Pada arena aplikasi, aplikasi navigasi Waze 4.0 telah diperkenalkan untuk iOS yang mana membawakan rekaan antarmuka baru di samping lebih menjimatkan bateri. Pihak Instagram pula telah memperkenalkan Boomerang, iaitu aplikasi yang menjadikan sejumlah gambar burst shoot dalam bentuk video loop. Pada arena web, pihak Twitter telah memperkenalkan fungsi Twitter Polls dalam memudahkan pengguna membuat bancian ringkas melalui Twitter. Satu lagi perkara baru diumumkan minggu ini ialah YouTube Red yang merupakan langganan berbayar YouTube tanpa iklan di samping hadir dengan sokongan offline untuk penggunaan aplikasi. Di Malaysia, pihak Microsoft telah memulakan pratempah Surface Pro 4 di laman Lazada yang mana memperlihatkan harga Surface baru ini di antara RM3,999 sehingga RM9,799 untuk jualan di Malaysia. Pihak Asus pula telah memulakan jualan Zenfone 2 Deluxe yang hadir dengan 128GB dan memori 4GB RAM pada laman Asus Online Store dengan harga RM1,599. Selain itu, Uber XL yang merupakan perkhidmatan Uber yang memfokuskan bilangan penumpang yang lebih tinggi telah mula diperkenalkan di Kuala Lumpur dengan kenderaan seperti Ezora dan Alza. Bagi mengakhiri mingguan aman seminggu ini, Ubuntu 15.10 Willy Werewolf telah sedia dimuat turun yang memfokuskan kemaskini antarmuka dan penggunaan kernel Linux 4.2 untuk sokongan hardware yang lebih baik. Bagi pengguna peranti iOS, pihak Apple pada minggu ini telah memperkenalkan iOS 9.1 dengan menambah baik fungsi Live Photos dan kehadiran sejumlah emoji baru. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Lagi-lagi bajet 2016 yang akan datang, mana tahu kita ada informasi menarik di laman amaz.my, dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!